Pukul 10. Pukul 10 lah. Blaster. Masa PM tu lah datang. Mana pukul 9 kena standby tu? Pukul 8 yang kena standby. Ni ada berapa shot Ni satu shot ni tinggi daripada Drawbridge lah. Dia public tak boleh masuk tu lah kawasan ni kan. Bomber jaga lah. Jaga. Ada jaga lah. Depan lah. Tak kasi orang tu. Sebab ni bahaya. Handphone pun tak boleh bawa. Phone jalan pun kan. Kalau boleh gesek ke. Frekuensi dia. Dia macam minyak. Dia detect spark situ. Ini semua nanti on ni bahaya ni. Dia dah Oh. kabel semua dah. Ni kalau tak on lagi tak apa. Tak apa. Kabel dia pasang. Dia jadi je spark terus. Shot dia habis. Bahaya.